16,000 judul baru buku diterbit sejak tahun lalu menjadikan Malaysia di kedudukan ke-23 daripada 110 negara jumlah penerbitan buku baru. Sasaran ditetapkan 26,000 judul buku terjemahan baru setahun atau 0.1% daripada populasi negara. Angka itu selaras saranan Pertubuhan Pendidikan Saintifik dan Kebudayaan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Walaupun sebanyak mana pun buku diterbitkan, kerajaan sedia maklum bahawa ia tidak mampu untuk memberikan manfaat jika sekiranya rakyat tidak dapat memahami dan mencernakan maklumat daripada buku tersebut untuk menjadi ilmu yang berguna. Justru program-program seperti pertandingan Creative Science dan Matematik Kebangsaan 2011 ini hendaklah diterus dan diusahakan. Tan Sri Muhyiddin yang juga Menteri Pelajaran berkata demikian pada majlis pengumuman pemenang pertandingan Creative Science dan Matematik Kebangsaan 2011 di Putrajaya. Pertandingan julung kali ini diadakan bertujuan mencungkil kreativiti pelajar mempelajari sains dan matematik menerusi proses pembikinan video. Penghasilan video pendek diadaptasi daripada 130 judul buku sains dan matematik terjemahan Institut Terjemahan Negara. Hadiah keseluruhan RM130,000 diberi kepada pemenang dan sekolah yang diwakili. Zahirkan rasa cinta anda kepada negara dengan kibarkan Jalur Gemilang. Dan dengan itu sekian Buletin 130. Salam hormat.